Di Kapit pula, Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Bukit Goram, Jefferson Jamit Unyat, telah melakukan lawatan mengejut pada Sabtu meninjau proses pembinaan rumah ngelai baru di Hulu Yong sepanjang 38 pintu. Beliau yang juga Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Undang-Undang dan Adat Bumiputera telah meluangkan masa selama sejam melawat serta berbual dengan penduduk rumah ngelai. Difahamkan Jefferson telah memberi sumbangan projek kecil luar bandar MRP sebanyak RM1,000 kepada setiap pintu rumah panjang itu dengan jumlah keseluruhan sumbangan sebanyak RM38,000. Katanya pemberian MRP kepada setiap pintu bertujuan meringankan beban penduduk rumah panjang sepanjang proses pembinaan dilaksanakan dan turut menjanjikan untuk menyalurkan peruntukan lagi bagi membuat parit di hadapan rumah panjang ngelai.